Fokus untuk tanaman di dalam greenhouse kali ini adalah majornya adalah tanaman kailan. Tanaman kailan ni ada lebih kurang 8 bekas, dan di depan rumah saya belum saya pindahkan masuk ke sini ada 3 bekas lagi. Memang agak banyak lah kawan-kawan untuk tanaman kailan, dan pokok kailan pun sedang membesar. Matahari pun sudah penuh dapat, sebab semalam saya membuat kerja-kerja pruning pokok mangga ni. Pokok mangga ni terlampau merimbun dan sudah luaslah di atas, jadi matahari pun dah sampai ke bawah. Untuk siraman ya kawan-kawan, saya menggunakan kaedah siraman secara automatik ataupun boleh dikatakan secara fertigasi. Namun buat masa ni tak boleh dikatakan 100% fertigasi lah, sebab bajanya saya baja secara manual menggunakan baja kompos dan baja NPK. Cuma penyiraman sajalah menggunakan air kosong terus dari tangki air ke pokok-pokok ni lah. Ini adalah percubaan pertama saya menanam pokok kailan kawan-kawan, dan saya harap projek ini sukses lah.